Yellow. Purple. Black. Orange. Red. Brown. Green. Pink. Orange. Black. Yellow.
Green. Yellow. Red. Blue. Purple. Pink. Brown. Green. Red. Yellow. Blue. Purple. Pink. Brown. Green. Yellow. Red. Blue. Purple. Pink. Brown. Green. Red. Yellow. Blue. Purple. Pink. Brown. Yellow. Black. Purple. Brown. Orange. Pink. Red. Blue. Red.
brown. Pink. Green. Brown. Orange. Yellow. Yellow. Brown. Black. Purple. Green. Blue. Blue. Orange. Red. Green. Purple. Pink. Yeah.
blue, purple, green, pink, black, yellow.